Okay, so hari ini kita akan buat ulang kaji untuk bab 4, perkataan 4 iaitu bahagian-bahagian fungsian utama dalam organisasi perniagaan. Okay. Okay, bab bahagian-bahagian fungsian dalam organisasi perniagaan ni bab dia sangat sangat panjang sebab awak kena tahu details untuk setiap bahagian yang ni. Okay. Tapi cikgu nak hari ni cikgu macam terangkan secara ringkas. Okay, secara ringkas untuk keseluruhan bab ni apa yang maknanya key penting untuk apa yang perlu awak tahu. Okay. First, awak kena tahu kita ada 11 bahagian fungsian dalam organisasi perniagaan iaitu dia terdiri daripada bahagian pentadbiran, yang kedua pengurusan sumber manusia, yang ketiga kewangan, yang keempat teknologi maklumat iaitu ICT, yang kelima pendidikan dan pembangunan R&D, yang keenam pembelian, yang ketujuh pengeluaran, yang kelapan pemasaran, yang kesembilan pengagihan, yang kesepuluh jualan dan yang kesebelas khidmat pelanggan. Okey, apa yang cikgu nak awak tahu ialah bila sebut je pembelian, awak kena tahu apa bahagian tu buat. Macam pengeluaran, awak kena tahu apa bahagian tu buat. Jualan, awak kena tahu apa bahagian tu buat. Dan sepanjang kita belajar untuk bab ni, bahagian fungsian ni awak kena imagine yang awak adalah duduk dalam organisasi tu ataupun awak adalah owner untuk organisasi tu. So awak tahu apa dia bahagian-bahagian yang perlu ada dalam perniagaan awak sendiri. Bila awak tak bayangkan itu adalah perniagaan awak sendiri, awak susah nak faham okay, bahagian fungsian ni. Okay, cikgu bagi secara ringkas macam ni eh. Apa dia tujuan bahagian fungsian tu dan apa dia peranan dia. Okay, first kalau kita sebut pentadbiran. Okay, pentadbiran ni tujuan dia ialah untuk menjalankan proses sokongan untuk memastikan semua aktiviti ni berjalan lancar. Okay, apa yang apa peranan yang dilaksanakan oleh pentadbiran ni ialah mereka ini dia menjalankan urusan dalaman organisasi perniagaan dan mereka ini yang menyediakan juga dokumen. Okey. Biasa kita sebut bahagian pentadbiran apa? Siapa tahu? Kalau dalam perniagaan kita sebut bahagian pentadbiran ni apa? Bahagian admin. Okey, bahagian admin. So bahagian pentadbiran ini adalah bahagian admin. So kalau kita sebut admin dia macam administration. So dia yang akan jalankan segala urusan dalaman organisasi perniagaan dan juga menyediakan dokumen. Yang kedua, pengurusan sumber manusia. Kalau sumber manusia kita sebut sebagai HR ataupun human resources. Okay, tujuan dia ialah untuk memastikan organisasi ini mempunyai keperluan sumber manusia yang cukup dan untuk membangunkan sumber manusia. Sumber manusia ni siapa? Sumber manusia ni ialah pekerja. Okay, peranan sumber manusia ni, pengurusan sumber manusia ni ialah mereka ini membuat perancangan sumber manusia, memberi latihan dan pembangunan, menyediakan perkhidmatan pekerja dan menjaga kebajikan serta perhubungan industri. Dia yang akan linkkan pekerja-pekerja di setiap bahagian ni lah. Okay. Yang ketiga, fungsian kewangan. Untuk biasalah kalau kita sebut kewangan ataupun financial, dia akan memastikan sumber kewangan diagihkan dan dibelanjakan dalam aktiviti perniagaan. Okay, peranan mereka, mereka ni akan membuat perancangan dan mengagihkan sumber kewangan mengikut peruntukan yang ditetapkan. Okay. Bahagian fungsi yang keempat ialah ICT iaitu teknologi maklumat dan komunikasi. Okay, kalau kita sebut ICT, kita tahulah biasa ICT ni dia berkaitan dengan teknologi maklumat. Jadi tujuan bahagian ini diwujudkan adalah untuk melancarkan operasi organisasi, memudahkan komunikasi dalaman dan luaran dan juga menyimpan maklumat dan juga data untuk perniagaan. Okay, peranan mereka pula ialah untuk menjaga
keselamatan sistem, membantu pekerja dalam menyelesaikan masalah penggunaan perisian baru dan juga komputer. Okay, ini adalah tujuan dan juga peranan bahagian ICT. Next. Next ialah penyelidikan dan pembangunan. Okay, kalau kita sebut penyelidikan dan pembangunan ni adalah R&D. Okay, Research and Development. Biasanya bahagian ini dia bertujuan untuk meningkatkan tahap pengeluaran dan juga pemasaran produk kita serta menghasilkan produk yang berkualiti. Okey, contoh cikgu bagilah contoh. Awak katakan awak membuat perusahaan PAU. Semalam cikgu ada tengok dekat majalah 3 dia buat PAU. And then apa yang dia buat adalah satu PAU baru berperisa jagung, tapi dia punya PAU luar tu dia buat warna-warni. Jadi ini bahagian dia punya bahagian R&D ni, dia dah buat satu research and development. Dia buat dulu produk tu and then dia rasa sedap tak, benda tu boleh tak dipasarkan, produk baru tu boleh tak dipasarkan. Macam tu. Tu maksud dia meningkatkan tahap pengeluaran dan pemasaran produk serta menghasilkan produk yang berkualiti. Itu tanggungjawab bahagian R&D ni. Dan peranan mereka ialah merancang aktiviti pembangunan produk baru dan penambah baik produk yang sedia ada. Macam contoh macam PAU baru tu, PAU yang warna-warni tu. Okay, bila mereka dah buat produk tu, dia akan merancang lah apa aktiviti, macam mana dia nak memperkenalkan produk ni. Okay, kalau dia dah sedia ada produk PAU kacang, macam mana pula dia nak menambah baik produk yang sedia ada PAU kacang ni. Mungkin dia tambahkan lagi inti atau mungkin buat colour lain pula dekat bahagian luar PAU ni dan sebagainya. Okay. Okay. Seterusnya ialah bahagian fungsi pembelian. Okay. Cikgu nak lepas ni awak akan automatik generate kalau tak awak bila disebut je pembelian. Pembelian ialah bahagian yang membeli bahan mentah. Okey, pembelian ialah bahagian yang membeli bahan mentah. Jadi peranan mereka ini ialah mereka yang akan menentukan berapa kuantiti ataupun spesifikasi bahan mentah yang akan dibeli dan juga mereka yang akan memilih pembekal ataupun supplier yang sesuai. Okey, mereka ni bahagian pembelian yang akan pilih supplier. Okey, contoh macam Kilang Gardenia. Bahagian pembelian Kilang Gardenia, mereka akan beli tepung, gula, apa lagi? Yeast. Mungkin apa yang nak buat roti lagi? Dia punya cream ke kan? Jadi okay, tepung lah. Paling-paling penting kena ada tepung. Jadi bahagian pembelian yang dekat dalam Gardenia ni, mereka akan cari siapa supplier tepung mereka. Okay, berapa banyak kuantiti tepung yang diperlukan untuk membuat roti ni. Jadi mereka yang akan pastikan pembelian tepung tu ada je. Mereka yang akan orderkan tepung untuk digunakan di bahagian pengeluaran. Ni bahagian pengeluaran pula. Bahagian pengeluaran pula, mereka akan memastikan aktiviti pengeluaran barang tu untuk mengurangkan kos dan memaksimumkan keuntungan. Contoh macam kat Kilang Gardenia. Okey, orang yang kerja di bahagian pengeluaran ialah tu dekat kilang dekat mesin-mesin kilang dia tu yang buat proses roti tu. Yang proses roti itu mereka bekerja di bahagian pengeluaran. Sebab itu kalau awak tengok pekerja kilang diberi nama bukan pekerja kilang, operator pengeluaran. Disebab tu kalau pekerja kilang dinamakan sebagai operator pengeluaran sebab mereka bekerja di bahagian pengeluaran dan peranan mereka ialah menghasilkan barang, memenuhi keperluan kenak dan menukar input kepada output. Input ni tadi tepung dan menjadi output iaitu roti. Jadi bahagian pengeluaran ni dia menghasilkan barang. Sebab itu bahagian pembelian dia berkaitan
rapat dengan pengeluaran. Bila dia tengok stok bahan mentah macam kilang gadingnya tadi tepung tu habis, mereka yang akan order. Dan pengeluaran ni pula dia akan bagi tahu bahagian pembelian ni. Berapa banyak tepung diperlukan, berapa banyak susu diperlukan ataupun kalau nak buat inti coklat tu berapa banyak inti coklat perlu dibeli dan sebagainya. Okey. Okey, bila barang dah siap, bahagian pemasaran ni pula yang bertanggungjawab untuk melakukan pertukaran antara pembeli dan juga penjual. Daripada kita sebagai penjual kepada pembeli dan memastikan barang dan perkhidmatan sampai kepada pengguna dengan cepat. Nah, ini bahagian pemasaran ni. Okey. Peranan mereka ialah mempromosikan barang dan perkhidmatan yang ditawarkan dalam pasaran, mempromosikan barang dan perkhidmatan melalui pengiklanan dan juga kaedah promosi. Tu yang kalau awak tengok ada sesetengah perniagaan, kalau macam Gardenia dia dah well known. Bila dia well known, dia keluarkan produk baru pun orang tak akan beli. Tak bagi sampel pun orang beli sebab orang dah tahu Gardenia ni dia punya produk memang sedap, roti lembut dan sebagainya. Okay, contoh kita tengok contoh macam Nescafe, dia mengeluarkan produk 3-in-1 yang baru. Contoh dia mengeluarkan coklat latte. Tapi orang mesti cakap, macam mana rasa dia? Sebab tu kalau tu kan dia akan buka booth kecil-kecil bagi orang tester tu. Itu adalah salah satu daripada strategi pemasaran dia. Untuk menarik orang beli produk baru dia. Okay. Okay, pengagihan. Okay. Bila dia dah buat pemasaran ataupun dah buat promosi tu oleh bahagian pemasaran tadi, dia dah ada customer-customer. Dia dah ada kat mana dia nak pasar, nak hantar dia punya barang-barang. Macam tu juga Gardenia. Dia dah tahu dah nak hantar kat koperasi ke, nak hantar kat kedai Tesco, Hero ataupun 99 Speedmart. Jadi bahagian pengagihan itu pula bertanggungjawab untuk memastikan barang dapat diterima oleh pengguna mengikut tempat dan masa yang sesuai, saluran agihan yang sesuai. Biasanya bahagian pengagihan kalau macam Gardenia yang bekerja di bahagian pengagihan ni, yang inilah yang lori-lori Gardenia ni. Mereka yang agihkan ke tempat-tempat jualan ataupun ke kedai-kedai yang telah dipilih tu. Jadi peranan mereka ialah untuk memastikan barang yang penyimpanan barang yang baik dan melakukan aktiviti pengumpulan, pengangkutan dan pengedaran barang. So dia memastikanlah lori itu sesuai untuk menghantar roti dan pastikan barang itu sampai kepada pengguna. Okey. Okey, bahagian jualan pula, mereka ini memastikan jumlah sasaran jualan yang ditetapkan dan berperanan untuk menjawab segala pertanyaan pelanggan, menyediakan sebut harga, membuat jualan secara bersemuka. Biasanya jualan ni orang-orang salesman. Okay, contoh macam kalau bahagian perkhidmatan ni bank. Okay, kalau tak bank, kebanyakan orang kerja bank ni diorang nak cari customer untuk kredit card, untuk dia punya insurance mungkin. Jadi dia akan, mereka bekerja di bahagian jualan lah ni untuk pastikan dia punya jumlah sasaran jualan tercapai. Kalau ada apa-apa pertanyaan daripada pelanggan tu, mereka akan layan, mereka akan buat jualan secara bersemuka dan sebagainya. Okay. Dan akhir sekali adalah bahagian fungsi khidmat pelanggan. Ini kalau ada apa-apa masalah, kira macam after sales service lah. Okay, maknanya kalau ada apa-apa masalah berkaitan dengan produk yang diterima oleh pelanggan, pelanggan dia akan direct kepada khidmat pelanggan untuk menjawab segala pertanyaan daripada pelanggan. Jadi tujuan untuk khidmat pelanggan ni ialah memberi perkhidmatan kepada pelanggan dan peranan dia adalah menjawab pertanyaan pelanggan. Jadi kalau tengok perniagaan-perniagaan besar, mereka akan ada bahagian-bahagian fungsi yang ni untuk melancarkan lagi pengurusan perniagaan dia. Kalau company kecil-kecil, okay, macam indikan tunggal, dia
owner tu mungkin yang akan lakukan semua bahagian fungsi ni. Ha, okey. Tapi biasanya bahagian fungsi ni untuk inilah peniagaan besar. Mungkin satu hari nanti peniagaan awak jadi besar, mana tahu. So awak tahulah bahagian-bahagian fungsi yang ini. Okey. 4.3, awak kena tahu apa yang dimaksudkan dengan pembangunan produk dan juga pasaran baru. Ni pun biasa keluar dalam soalan dan awak confuse. Okey, apa yang dimaksudkan dengan pembangunan produk? Kalau sebut pembangunan produk, maknanya produk pembangunan. So, key dia ialah membangunkan produk. Maknanya improvise the product, produk yang sedia ada, tapi maksudnya dia, okey, yang paling senang dia memperkenalkan produk yang barulah kepada pasaran sedia ada. Dia dah ada produk dia, tapi dia dia buat satu produk yang baru untuk pasaran sedia ada lah. Okay, contoh macam McDonald's. Okay, sekarang ni KFC eh. Kalau awak tengok KFC sekarang currently dia mengeluarkan ayam tandoori. Okay. Jadi ayam tandoori itu adalah dia punya salah satu aktiviti pembangunan produk dia. Jadi untuk dia kekal dalam pasaran yang sedia ada ni. Okay, jadi pembangunan produk ni adalah merujuk pada satu aktiviti ataupun strategi pertumbuhan kepada perniagaan yang sedang dijalankan yang bertujuan untuk memperkenalkan produk baru kepada pasaran sedia ada. Jadi ini adalah pembangunan produk dan pasaran baru ini adalah antara aktiviti yang perniagaan jalankan untuk kekal dalam industri ataupun kekal dalam pasaran. Yang pertama, mereka boleh buat pembangunan produk, iaitu memperkenalkan produk baru kepada pasaran sedia ada. Yang kedua, mereka menceburi pasaran yang baru. Okay. Pasaran baru ni merupakan salah satu usaha berkaitan dengan pemasaran strategik yang dilakukan untuk mencari pasaran baru bagi tujuan memasarkan produk yang sedia ada. Okey, contoh macam Farm Fresh. Farm Fresh merupakan produk buatan Malaysia. Okey. Mereka contoh mereka hanya terkenal di dalam Malaysia sahaja. Dan bila mereka nak buat pasaran baru, pasaran baru ialah bila mereka pasarkan Farm Fresh yang sedia ada ni, produk yang sedia ada ni ke pasaran luar seperti Indonesia, Thailand, Brunei, Singapura, dan sebagainya. Mungkin Australia, itu yang dimaksudkan dengan pasaran baru. Memasarkan produk sedia ada kepada pasaran baru. Itu perbezaan di antara pembangunan produk dan juga pasaran baru. Okey, boleh faham tak pembangunan produk dan pasaran baru ni? Ada apa-apa pertanyaan setakat ni? Nyak je, are you there? Okey tak? Boleh faham? Cikgu tak tengok meet eh, tak tengok chat. Cikgu tak, tak. Ya cikgu. Boleh, boleh, boleh. Ingat tak ada, ingatkan tertidur dengan cikgu bebel. Okey, so pembangunan produk, okey. Langkah-langkah pembangunan produk baru. Okey, contoh macam KFC eh. Bila dia nak buat ayam tandoori tu, dia tak terus, okey kita buat ayam tandoori and then okey terus pasarkan, tak. Okey, first dia buat pencanaan idea dulu. Okey, apa ayam perisa baru yang dia nak buat? Okey, sama ada nak buat ayam tom yam ke, ayam tandoori ke, nama pun dia kena buat time ni, pencanaan idea ni. Kemudian dia akan menyaring dia punya idea, penyaringan idea. Okay, kemudian dia buat pembangunan produk dan pengujian konsep. Try dulu, sedap ke tak sedap ayam tandoori ni. Kemudian bila dah ada tu, baru dia buat pembangunan strategi pemasaran. Okay, dia kata okay, kita kena buat design kotak ayam tandoori, kita kena buat iklan ayam tandoori tu macam mana. Tu maksud pembangunan strategi pemasaran tu. Kemudian dia akan analisis perniagaan tu. Okay. Dan dia akan buat pembangunan produk. Okay.
Dia hasilkan produk, okay, kemudian dia buat ujian pemasaran dan akhir sekali baru dia akan commercialisasi. Maknanya commercialkan lah. Okay, commercialkan produk baru tersebut. Ini adalah langkah-langkah pembangunan produk yang baru. Okey, 4.4 kita ada penggunaan teknologi maklumat. Okey, tujuan penggunaan teknologi maklumat ini, okey, ini biasa dia terdiri daripada membantu memudahkan sistem operasi, memperoleh maklumat dengan mudah dan cepat, memperluaskan skop perniagaan, memudahkan aktiviti kewangan dan perakaunan, menjadikan aktiviti perniagaan lebih efektif dan efisien, meluaskan pasaran perniagaan, mewujudkan hubungan dan jaringan yang lebih luas, mempercepatkan sistem pengeluaran dan pengedaran. Okay, ini yang tujuan penggunaan teknologi maklumat. Okay, ini yang terakhir sekali dalam bab empat ni. Okay, ini hubungan dan interaksi antara bahagian fungsi yang lain. Okay, dalam sesebuah organisasi itu, setiap fungsi dia tak boleh bekerja secara sendiri ataupun secara berasingan. Biasanya setiap bahagian fungsi ni dia akan saling bergantungan dan memerlukan antara satu sama lain. Contoh macam pembelian, dia berkaitan dengan pengeluaran, admin, dia berkaitan dengan HR, dia berkaitan dengan bahagian kewangan dan sebagainya. Dia tak boleh bekerja secara sendiri. Jadi macam tu juga dengan organisasi luar. Okay, mereka juga berkaitan ataupun kena ada interaksi dengan organisasi luar. Jadi apa kepentingan interaksi dengan organisasi luar ni? Yang pertama sekali dapat mewujudkan jaringan perniagaan. Yang kedua dapat mengukuhkan hubungan baik yang sedia ada. Yang ketiga dapat menjalinkan kerjasama yang strategik. Yang keempat menambahkan lagi sumber perniagaan. Okay, bila kita ada interaksi dengan organisasi luar, kita dapat tambahkan lagi kita punya sumber perniagaan. Tak kira sumber maklumat ke, sumber kewangan ke ataupun sumber apa-apalah. Okey, kemudian hubungan dan interaksi dengan organisasi luar. Okey, antara perniagaan kita, kita kena interaksi dengan siapa? Biasanya kita akan ada interaksi dengan pembekal, kita kena ada interaksi dengan pelanggan, kita kena ada interaksi dengan pihak bank dan yang paling utama kita ada interaksi dengan agensi kerajaan. Kerajaan ataupun dengan pihak kerajaan. Okey, itu adalah hubungan dan interaksi dengan organisasi luar. Okey, itu sahaja. So sekarang kita akan tengok contoh-contoh soalan yang berkaitan dengan bab fungsi perniagaan ni. Okey, soalan ni dia tanya apakah yang dimaksud, jelaskan maksud ICT ada dua markah. Okay, so jawapan dia just buat teknologi ICT, buatlah ayat panjang eh. ICT merupakan teknologi pengkomputeran seperti teknologi persian untuk mengubah, memindah, memproses, menyimpan dan melindungi semua maklumat yang diperlukan dalam sesebuah organisasi perniagaan secara selamat, mudah, cepat dan tepat. Kat situ saja dalam satu ayat awak akan dapat 3 markah. Tapi maksimum 2 markah lah. Okay. Okay, soalan seterusnya, okay, bila dia tanya, nyatakan 2 elemen yang terlibat dalam campuran pemasaran. Okay, awak tahu kat situ dia 2 markah. Jadi jawapan dia macam ni je lah, kita ada 4. Tapi product, price, place dengan promotion atau produk harga promosi dan juga pengedaran produk tu, pengedaran atau pengagihan. So nyatakan 2 sahaja. Okay, kalau nyatakan produk dengan harga dah dapat 2 markah kat sini. Okay, yang ini adalah yang ada dalam buku teks. Okay, kalau dia suruh huraikan, itu huraian dia. Okay. Okay, next soalan. Okay, dia tanya, jelaskan tata cara yang terlibat dalam proses pembelian barang yang dilaksanakan oleh bahagian fungsian pembelian. Ingat, kalau bahagian fungsian pembelian mereka adalah membeli bahan mentah. Jadi kat situ 6 markah. Kalau tuan eh dalam buku teks belajar 4.6 ni tata cara pembelian ada 6 langkah.
So, 6 langkah ini yang diperlukan untuk dapat markah. Okey, page 1 kita akan terima menerima tempahan belian daripada pengurus jualan, kemudian mencari pembekal yang sesuai, menerima sebut harga daripada pembekal, menilai pembekal, membuat pesanan pembelian dan juga penerimaan barang daripada pembekal. Okey, ini adalah 6 tata cara yang terlibat dalam proses pembelian. Okey, andai kata awak punya susunan tak betul, insyaAllah jawapan awak akan masih diterima selagi mana ada poin tersebut. Okey. Okey, soalan seterusnya. Terangkan 3 peranan bahagian fungsian pengurusan sumber manusia. Ha, ni dia suruh awak terangkan. Okey, terangkan 3 peranan bahagian fungsian sumber manusia. 6 markah. Jadi, 3 fakta dan juga 3 huraian. Ha, kat sini dia ada 4 fakta kan. Ha, so, salah satulah. Okey, perancangan sumber manusia. Ambil satu huraian. Okay, kalau ambil fakta rancangan sumber manusia, awak buatlah proses mengambil pekerja ataupun staff yang baru. Okey, kemudian latihan dan pembangunan. Huraian dia pelaksanaan program induksi, perkhidmatan ataupun latihan kepada pekerja baru dan sedia ada. Fakta yang ketiga, perkhidmatan pekerja dan kebajikan. Menyediakan kemudahan untuk pekerja semasa bertugas dalam organisasi. Okey, kalau tengok dalam cikgu punya jadual tadi, dia ada 4 peranan, perancangan sumber manusia, latihan dan pembangunan, perkhidmatan pekerja dan kebajikan dan juga permohonan dasi. Itu fakta dia. Okey. Okey, soalan seterusnya. Okey, Datin Sri Saadiah ini merupakan seorang bekas pengurus di sebuah syarikat. Setelah berhenti dari pekerjaan, beliau bercadang ingin membuka perniagaan seperti dalam Raja Berikut. Dia nak buka butik Saudi. Okay, cadangkan 3 bahagian fungsian yang paling sesuai diwujudkan oleh Datin Sri Sumaya bagi memastikan matlamat perniagaan beliau tercapai. Okey, awak boleh nyatakan 4 bahagian fungsian yang paling utama sekali kena ada. Ya, yang tadi lah, yang 4 first tadi, 1, 2, 3, 4 tu iaitu pentadbiran, kewangan, pengurusan sumber manusia dan juga operasi ataupun pengeluaran. Okey, bahagian fungsian pengeluaran. Okey, soalan yang berkaitan dengan Datin Sri Saadiah tadi eh. Dia kata Datin Sri Saadiah bercadang ingin membuka butik dalam talian dengan menggunakan media sosial. Pada pendapat anda, apakah kelebihan dan kekurangan penggunaan media sosial dalam menjalankan sesebuah perniagaan? Dia tanya pada pendapat anda, ini bermaksud soalan kebat. Okey, soalan kebat tapi janganlah jawab merapu. Walaupun soalan kebat, awak tak boleh jawab merapu. Okey, jadi 6 markah. So, 3 kelebihan dan juga 3 kekurangan. Okey, kelebihan kalau kita menggunakan media sosial, yang pertama mempercepatkan urus niaga, yang kedua menambah pelanggan, yang ketiga meluaskan pasaran. Mungkin awak boleh dapat memperkenalkan produk dengan lebih cepat, apa-apalah. Okey, kelebihan. Kemudian kekurangan pula, memerlukan pekerja yang mahir dalam bidang teknologi maklumat, menambahkan beban kerana perlu melayan pelanggan di kedai dan atas talian serta pusat stok. Maknanya double kerja lah. Customer dekat kedai pun kena jaga, customer dekat atas talian pun kena layan. Okay. Itu pun salah satu kekurangan. Dan yang ketiga, kemungkinan tersebar berita negatif tentang organisasi. Netizen kan. Netizen kalau biasa media sosial ni banyak netizen lah. Okay. Okay. So, okay. Soalan yang ni tadi, kekurangan pun ada beberapa juga yang sesuai. So, kalau sesuai, awak akan dapat markah kat sini. Okay, seterusnya. Aktiviti yang berlaku dalam satu bahagian fungsian. Ini adalah berkaitan dengan yang cikgu cerita tadi. Output, input. Yang tengah tu proses transformasi. Jadi,
terangkan peranan bahagian fungsian tersebut. Bahagian fungsian apa yang berkaitan dengan output dan input ni? Siapa tahu? Siapa tahu? Siapa tahu apakah bahagian fungsian yang berkaitan dengan output dan input ni? Pengeluaran kot. Ah, betul. Okay. So, ini adalah bahagian fungsian pengeluaran. Mereka akan menghasilkan output, okay, iaitu daripada kayu, okay, untuk dijadikan kerusi, mengeluarkan input kepada output, okay, menjalankan proses transformasi, memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Okay, kalau waktu F1, F2 dan F3 itu adalah peranan bahagian fungsian yang cikgu letak dekat dalam table tadi. Menghasilkan output, menukar peluang kehendak pengguna dan menukar input pada output. So huraian dia buatlah kalau menghasilkan output, dia menghasilkan perabot. Okay. Ataupun kerusi pada masyarakat. Menukar peluang kehendak pengguna untuk meningkatkan taraf hidup ataupun pengguna lebih selesa. Menukarkan input pada output, merancang menjalankan proses transformasi. Okay. Okay, itu sahaja untuk ulang kaji bab 4 kita pada hari ini. Okay, ada apa-apa soalan setakat ni?